A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim. Amma ba'du. InsyaAllah kita teruskan bacaan daripada kitab Al-Ahadis Al-Muntakhabah yang disusun oleh Allamah Syekh Muhammad Yusuf Al-Kandahlawi. Hadis yang seterusnya masih lagi dalam bab solat, yang mana subtopiknya ialah solat berjemaah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala min hinin yakhruju ahadukum min manzilihi ila masjidi farijlun taktubu lahu hasanatun wa rijlun tahuttu anhu sayyi'atun hatta yarji'. Rawahu Ibn Hibban. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebaik sahaja seseorang kamu keluar untuk pergi ke masjidku, maka untuk satu langkahnya ditulis satu hasanah dan satu langkah lagi digugurkan kejahatannya sehingga dia pulang. Hadis riwayat Ibn Hibban. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu sulamai minan nas alaihi sadaqah. Kullu yawmin tatlu'u fihi syamsu. Kata Nabi SAW, menjadi kewajipan atas setiap sendi-sendi daripada manusia ini sedekah. Maknanya setiap manusia kena memberi sedekah untuk setiap sendi dia tu. Yang ini sebagai tanda bersyukur atas nikmat kesejahteraan sendi tadi. Jadi kullu yaumin tatlu'u fihi syamsu. Setiap kali terbitnya matahari, maka kewajipan bagi setiap manusia itu bersedekah bagi setiap sendi dia. Banyak mana bilangan sendi, maka sebanyak itulah dia kena bersedekah. Qal, maka Nabi SAW bagi tahu lagi, ta'dilu bainal isnaini sadaqah. Kamu berlaku adil, yakni dalam mendamaikan antara dua orang ialah sedekah. Wa tu'inur rajul fi dabbatihi fatahmiluhu 'alaiha. Begitu juga kamu tolong satu orang lelaki untuk menunggang tunggangan dia ataupun untuk dia mengangkat barang-barang dia, maka itu juga sedekah. Au tarfa'u lahu 'alaiha mata'ahu sadaqah. Atau kamu tolong angkat barang dia juga adalah sedekah. Tolong dia naik kenderaan. Sebab kalau nak naik kuda ni, naik unta ni, susah juga kan. Bila kita tolong, itu pun sedekah. Kalau kita tolong angkat barang dia pun sedekah. Qal wal kalimatu tayyibatu sedekah. Perkataan, percakapan yang baik juga sedekah. Wa kullu khatwatin tamshiha ila salati sadaqah. Dan setiap langkah yang dia langkah pergi untuk menunaikan solat juga sedekah. Wa tumitul adha 'anit tariqi sadaqah. Dan mengalihkan sesuatu yang membahayakan daripada jalanan juga adalah sedekah. Rawahu Muslim, hadis riwayat Muslim. Jadi dalam hadis ini Nabi SAW bagi tahu menjadi kewajipan kita ini untuk bersedekah setiap hari, sebagai tebusan lah kalau kita kata kepada sendi-sendi tulang kita ni. Dalam setengah riwayat yang lain dikatakan ada 360 sendi. Jadi kalau macam tu, bukanlah maknanya kita nak cari 360 ringgit tiap-tiap pagi nak kena sedekah. Sebab Nabi SAW bagi tahu kullu yaumin tatlu'u fihi syamsu. Mana setiap kali apabila terbit matahari, maka menjadi kewajipanlah atas manusia itu mengeluarkan sedekah bagi setiap anggota dia. Tapi Nabi SAW bagi tahu apa saja kebaikan lah. Di sini Nabi bagi contoh-contoh.
Apa saja kebaikan yang dilakukan sebenarnya sedekah, termasuklah khutwah melangkahnya, tamshiha ila salah, yang langkah itu berjalan digunakan untuk pergi solat juga sedekah. Jadi kalau kata daripada rumah kita ke surau tu katalah 1,500 langkah, maknanya kita sudah bersedekah 1,500 dah. Kan. Inilah nak bagi tahu tentang kebesaran, kepentingan, kelebihan yang Allah Ta'ala telah letak di dalam pergi ke rumah-rumah Allah Subhanahu Ta'ala untuk menunaikan solat. Jadi insya-Allah semoga apa yang kita dengar dua hadis ini Allah Subhanahu Ta'ala beri kita faham, kita dapat amal dalam kehidupan kita, dan kita dapat sampaikan pada saudara-saudara kita yang lain insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdasyakirin wa syukru lahu syukral hamidin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ya awwalal awwalin, ya akhiral akhirin, ya rahimal masakin, ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, Kaulah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pengasih daripada segala yang pengasih, Maha Penyayang daripada segala yang penyayang. Wahai Allah, sesungguhnya pemurah dan penyayang yang sangat sempurna ya Allah. Engkaulah yang telah mengaturkan seluruh kehidupan ini ya Allah. Engkaulah telah menguruskan seluruh alam ini, baik di langit, di bumi, atau antara yang ada antara keduanya ya Allah. Wahai Allah, maka ya Allah, dengan kebesaran-Mu ini kami memohon ihsan-Mu, supaya Engkau ampunkan kami ya Allah. Ampunlah segala dosa-dosa kami, maafkanlah segala salah silap kami, cuai leka lalai kami ya Allah. Wahai Allah, bila kami taufik untuk kami sentiasa dapat menunaikan salat kami dengan cara yang paling dilazimi oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di awal-awal waktu secara berjemaah di tempat azan diazankan. Wahai Allah, begitu juga pada kaum wanita kami ya Allah. Kau berilah taufik macam mana para sahabiah telah jaga solat mereka di awal-awal waktu, dan bahkan lebih baik mereka dapat menunggu waktu mereka ya Allah, sebagaimana yang telah ditunjukkan oleh para ummahatul mukminin. Demikian juga para sahabiah-sahabiah yang merupakan contoh teladan bagi kami semua ya Allah. Wahai Allah, ya Allah, jangan Kau biarkan kami di hujung akhir zaman ini ya Allah terkena dengan fitnah-fitnah dunia, dengan ujian-ujian keimanan, dengan ujian-ujian fahsyat ya Allah, ya Tuhan kami, dalam lautan, dalam begitu banyak sekali ujian-ujian yang tertimpa di hujung akhir zaman ini ya Allah. Kau selamatkanlah kami dalam bahtera keselamatan di dalam rumah-rumah-Mu, di masjid-masjid surau-surau-Mu ya Allah. Begitu juga di dalam rumah-rumah kami ya Allah, supaya kami dapat sentiasa hidupkan 5 amal rumah dalam rumah kami ya Allah dengan sempurna, dan kami dapat hidupkan 5 amal masjid di masjid kami juga dengan sempurna. Wahai Allah, bantulah kami ya Allah. Jadi berilah hidayah pada kami, dan jadikanlah kami asbab hidayah pada orang lain. Allahumma hdina wahdibina, Allahumma hdina wahdibina wahdina sajami'a, waj'alna sababan liman ihtada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.